Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So untuk hari ni kita belajar nombor genap dan nombor ganjil. Okey, semua orang kenal nombor tu? Kenal nombor kan? Kita dah belajar nombor daripada mungkin daripada kita tadika lagi ataupun daripada kita belajar satu, kita dikenalkan dengan nombor. Okey. Nombor Pada bila kita sebut nombor, so mula-mula sekali nombor apa? Kita ada nombor sifar. Okey. Lepas sifar kita ada satu. Okey, lepas satu kita ada 2, kemudian kita ada 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Okey, secara asasnya nombor-nombor hanya terbentuk daripada apa yang dah disenaraikan ini sahaja. Okey. Nombor, segala nombor yang kita yang ada di dunia ni hanyalah yang daripada sifar hingga 9. Okey. Kenapa saya kata begitu? Okey, kita tengok. Di sini kita bermula dengan sifar, diikuti 1, diikuti 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Lepas 9 apa ya? Lepas 9 apa dia? Lepas 9 ialah 10. Okey, 10. 10. 10 ni terbentuk daripada nombor apa? Cuba kita tengok. 10 ni terbentuk daripada nombor apa? Okey, dia terbentuk daripada 1 dan sifar. Begitulah seterusnya. 11. Kalau 11, dia terbentuk daripada gabungan 1 dan 1. 12, 1 dan 2. Okey, dan seterusnya. Sehinggalah nombor yang beratus-ratus, contohnya 875. So terbentuk daripada nombor 8, 7 dan 5. Hanya menggunakan apa yang ini dia, asas nombor yang ini sahaja. Okey. Okey, berdasarkan situasi yang tadi, kenapa saya asingkan dua bahagian macam ini? Okey, kerana ada sebabnya. Sebab apa? Okey, yang di sebelah kiri ni, inilah yang dinamakan nombor genap. Okey? Yang dinamakan nombor genap. So, yang di sebelah kanan ni lah yang dinamakan nombor ganjil. Nombor ganjil. So, di sini nombor genap. Nombor genap ialah sifar 2, 4, 6 dan 8. So, nombor ganjil ialah 1, 3, 5, 7 dan 9. Okay. So, harap boleh semua fahamkan konsep dulu. Okay. Fahamkan dulu yang ini. Okay. Seterusnya, saya akan tunjukkan macam mana kita nak mengetahui sesuatu nombor tu nombor genap ataupun nombor ganjil. Okay. Kita tengok contoh yang pertama. Contoh yang pertama. Okay. Kalau nombor tu nombor, seperti kita tahu, nombor genap sifar 2, 4, 6, 8. Nombor ganjil 1, 3, 5, 7, 9. Okey, bagaimana dengan nombor yang lain? Okey, contoh saya bagi satu nombor 23. Okey, adakah 23 ni nombor genap ataupun ganjil? Macam mana kita nak tahu? Okey, kaedahnya untuk kita nak tahu nombor tu genap ataupun ganjil, apa yang kita buat? Kita tengok dia punya nilai tempat sum. Nilai tempat sum. Okey, sekarang nilai tempat sumnya berapa? Okey, 3. 3 berada kumpulan nombor apa? Genap ke ganjil? 3. 3 di sini ialah nombor ganjil. Jadi, automatik 23 ni adalah nombor ganjil. Okey. Okey, saya bagi contoh yang lain. 378. Okey, contoh kedua 378. Okey, seperti yang tadi, kita tengok penekanan kita diberi kepada nilai tempat sah. So yang mana nilai tempat sah? Okey, nilai tempat sah ialah 8. 8 berada pada kumpulan nombor genap ataupun ganjil. Di sini 8. Okey, 8 ialah nombor genap. Maka automatik 378 ialah nombor genap.
dan seterusnya. Tak kisahlah nombor tu berapa ribu sekalipun, berapa puluh ribu sekalipun, berapa ratus ribu sekalipun, malah ni hingga ke juta sekalipun. Kita nak tahu dia genap atau ganjil, kita tengok nilai tempat sah. Kita tengok nilai tempat sah sahaja. Okey. Lihat nilai tempat sah. Inilah betulnya. Ini betulnya untuk kita nak mengetahui sama ada satu nombor tu nombor genap ataupun nombor ganjil. Okey. Jadi macam saya cakap tadi, apa-apa nombor, tak kisah apa-apa nombor, walaupun dia nombor tu berapa, apa nombor sekalipun lah, kita akan tengok tempat sah je. Nak tahu dia genap atau ganjil. Okey.